Alhamdulillah, kita sambung lagi ya. Alhamdulillah, kita tahu bahawa bagaimana tiga herba utama ini, kismis, kurma dan buah tin ini, dia ada gula. Dia ada gula. Kita pun tahu kalau kita ambil, kita rasa manis. Namanya gula buah. Gula buah ni memang betul-betul untuk otak lah. Betul. Dia memberikan, dia menstimulitkan. Dan apa yang Pak Haji lihat ya, Pak Haji lihat sendiri ya, anak-anak yang kurang percaya diri. Jadi rajin, dia jadi berani. Kita pun kalau kita ambil ni bagus sekali ni. Jika kita ambil, dia cepat tidur. Kita jadi mudah tidur. Cuma kalau orang itu ada kerosakan, misalnya orang itu ada penyakit kencing manis, darah tinggi, migrain, ada ketumbuhan, dia sakit sikit kepala tu. Sebab apa? Sebab blood circulation kita bermasalah. Tapi teruskan. Tetapi peringkat awal ketika kita ambil tu, dia rasa seperti nak marah. Dia rasa macam tu. Sebab apa? Sebab dia cuba untuk force. Tapi lama kelamaan kalau sudah sampai berminggu-minggu kita ambil, dia akan cool, dia akan tenang dan akan dapat kita rawat. Ya. Khususnya penyakit bagi orang yang dah tua. Apakah penyakit orang tua? Penyakit orang tua yang pertama kurang ingat. Yang kedua kurang lihat. Yang ketiga cepat marah. Kemudian sakit pinggang. Kurang makan. Banyak duduk diam-diam. Itu macam tu. Jadi itu adalah penyakit untuk orang tua, kita ambil radi IQ. Baik. Daripada perbahasan tadi, kita ada lagi masuk satu lagi herba, apa itu? Iaitu pegaga dan ginkgo biloba. Baik, ini daun. Kita mensinergikan tiga buah, buah kurma, buah tin, buah kismis dan dua daun. Daun itu apa dia? Daun pegaga dan ginkgo biloba. Ginkgo biloba ni memang sudah terkenal sebagai ubat untuk ingatan, memory. Tetapi sebenarnya ginkgo biloba ni bukan untuk ingatan saja. Dia baik untuk rahim perempuan. Tapi jarang orang tahu. Begitu juga dengan pegaga. Pegaga ni memang terkenal dengan baik di luar, bagus di dalam. Memang pegaga itu baik, bagus. Tetapi kalau kita tidak menggunakannya, kita tak menggunakannya secara sinergi, orang ambil pegaga, orang darah rendah. Apa yang akan berlaku? Ambil pegaga, darah rendah, dia pusing, dia pening. Jadi oleh sebab itu, maka kita tak boleh ambil pegaga tunggal macam tu. Kena campurkan dengan gula. Gulanya apa? Gulanya kismis, gulanya tin, gulanya kurma, gula buah. Jadi oleh sebab itu, maka sangat-sangat bagus untuk rawatan di bahagian kepala ini. Pak Haji selalu kalau jumpa orang, kalau ada masalah ketumbuhan di dalam rahim, perempuan lah, kita bagi dia radi IQ. Bagi dia apa dia? Bagi dia kapsul sirih. Kemudian kita bagilah anti-rat satu. Sembuhlah nanti. Makin lama makin kecil. Kalau tak ada apa-apa pun, radi IQ sudah cukup. Sebab apa? Radi IQ ni dia sudah cukup untuk mendapatkan. Sebab sumber dalam 7 herba di dalamnya itu untuk rawatan dalam rahim. Tak perlu ambil herba lain. Kalau nak tambah bajaka, kapsul, apa daripada syak katelis, syak katilak, itu boleh. Tapi kalau ada satu boleh tak? Boleh. Sebab dia sudah 7 herba dalamnya. Jadi oleh sebab itu, maka dia digunakan. Jadi pegaga dan ginkgo biloba ini, kita masukkan dia untuk menguatkan lagi gula buah yang digunakan untuk ingatan. Sebab tu kenapa tak jadi excellent ni. Tak jadi excellent. Mau saja kita bagi tahu kepada dunia Islam. Dunia Islam. Ya, kalau dunia Islam ini pernah mencipta kegemilangan Imam Bukhari, Imam Muslim yang menghafal hadis-hadis dan sebagainya, menciptakan Ibnu Nafis, menciptakan Ibnu Sina. Dunia Islam pernah menggempar dengan Ar-Razi, dengan penemuan Al-Jibra. Ya,
dengan penemuan yang sangat-sangat dahsyat, ya, pada masa dulu. Kenapa? Kerana mereka memiliki pemikiran-pemikiran kreatif. Pemikiran bukan hanya tengok secara literal, secara langsung, tapi mempunyai pemikiran-pemikiran yang kreatif. Mereka tidak ada ruangan yang gelap, melainkan pasti ada sedikit cahaya luar. Sudah cukup bagi mereka untuk keluar dari ruangan tersebut. Orang yang mampu melihat cahaya di dalam kegelapan, mampu itu di mana? Bukan pada fizik tangan, bukan, tapi pada akalnya. Ketika sedang dunia menghadapi COVID-19, pada ketika tersebut sebahagian usahawan-usahawan mencipta kejayaan. Ketika orang sedang jatuh, mereka menjual online. Penjualan online yang begitu cepat dan sebagainya, maka mencipta kewangan. Yang tak perlu kepada rumah kedai, ruko, apa-apa kantor-kantor. Kantornya adalah HP ya. Bagaimana mendapatkan pemikiran idea ini? Apa dia? Sebagai contoh ya, sebagai contoh. Kenapa kita masih belum lagi dapat merdeka dalam segi pengeluaran hasil-hasil pertanian? Kenapa? Sebab kita tak ada pemikiran kreatif. Ketika kita menanam labu, labunya tak dibeli orang, kita jatuh. Ketika kita menternak ayam, ayam itu jatuh harga, kita rugi. Ketika kita membuat produk kita yang terbaik, tak ada orang mau beli, kita tak boleh jual. Apakah kita rugi, kita jatuh dan kita tak boleh jual, itu adalah merupakan salah satu faktor kita akan dikalahkan di dalam bisnes? Tidak. Itu hanya faktor yang mendatang dan akan pergi. Faktornya ialah kita tidak memiliki kreativiti. Sumber terhad kreativiti kita infinity. Tidak ada ceiling. Allah bagi akal. Akal ini dapat menembusi. Sebab itulah Al-Quran dikata, wahai jemaah jin dan jemaah manusia, kalau kamu mampu, kamu dapat untuk menembusi langit dengan izin Allah, dengan kekuatan. Jadi berartinya apa yang kita sebut ialah kekuatan. Kekuatan apa ni? Kekuatan fikir. Macam mana nak lahir kekuatan fikir ini? Kekuatan ini mesti ada di dalam pemakanannya. Pemikiran Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, 2/3 dunia berada di bawahnya. Di zaman Sayyidina Umar, bagaimana Khalid Al-Walid yang dikatakan sebagai pedang Allah yang berperang tak pernah dikalahkan. Hari ini semua tempat kita dikalahkan. Semua bidang kita dikalahkan. Bidang apa? Mau bicara tentang bidang apa? Kita dikalahkan. Kenapa kita harus dikalahkan? Sebab kita tidak memiliki kemampuan mencipta kreativiti. Bagaimana kita nak dapat kemampuan ini? Kemampuan ini mesti ambil makanan yang bagus. Sebagai contoh apa? Misalnya apa dia? Bisnes peternakan ayam. Kenapa bisnes peternakan ayam kita masih tergantung kepada orang lain? Makanan ayam, anak ayam, jual harga ayam. Kenapa? Sampai kan meninggalkan banyak daripada reban-reban ayam, banyak pada kandang-kandang ayam Indonesia yang ditinggalkan kosong. Sebab apa? Sebab kita tidak berkreativiti. Kita tak ada kreativiti. Bagaimana nak lahirkan pemikiran kreativiti ini? Pemikiran kreativiti ini datang daripada pemakanan dan kekuatan pancaran fikir yang Allah Ta'ala berikan. Antena dia kuat. Jadi bagaimana caranya? Dia IQ. Sayangilah anak-anak kita semua dia IQ. Itu di antaranya. Anak kau pintar. Seorang anak ni dia memiliki keupayaan yang banyak, skill yang dia akan ada.
Skillnya bukan hanya satu belajar saja, bukan hafal saja. Skillnya ada semua. Skill dalam bidang berenang, skill dalam bidang memanah, skill dalam bidang menunggang kuda, skill dalam kesemua bidang. Dia tahu bahagian listrik, bahagian elektronik, bahagian komputer, bahagian matematik, bahagian arkitek, bahagian perubatan. Dia tahu semua. Tapi hari ini kita menggunakan obat-obat yang dibuat orang. Hari ini cuba kita renung-renung diri. Obat apa yang kita gunakan? Obat yang dibuat orang. Kenapa tak cipta ubat sendiri? Kenapa harus mengambil ubat-ubat yang telah ada dipatenkan oleh orang, terutamanya yang dikeluarkan di Barat dan negara-negara yang luar? Dan kebanyakan pengeluar produk-produk ubat ialah orang Yahudi. Kenapa kita menggunakan produk-produk mereka? Kita tidak ada penciptaan ubat sendiri. Kenapa? Sebab pemikiran itu tidak ada. Pemikiran itu saya hanya akan memberikan obat yang dibuat oleh orang lain. Saya tak kira produknya itu daripada orang Yahudi ataupun siapa. Saya tak mengiranya. Tugas saya memberikan obat kepada orang sakit. Tidak boleh begitu. Kita kena ada keupayaan kami mencipta obat. Mana ada pemikir-pemikir kita, universiti kita, saintis-saintis kita, masakan tidak bisa mencipta obat. Masakan. Subhanallah. Sebab apa? Pemikiran kreatif. Sebab apa? Ini dia. Jadi kita nak anak-anak kita mempunyai pemikiran kreatif supaya dapat menggunakan radio IQ ini. Sebab nanti kita akan mencipta sejarah lagi. Sejarah keagungan, ketemadunan umat Islam. Mencipta, terus mencipta. HP. Mula-mula pakai HP dulu. HP bukan orang Islam cipta lah. Tapi ni, besar ni HP. Dulu ni. Besar botol ni. Ini kalau kena kepala orang, mati boleh jadi HP. Kemudian jadi kecil. Handphone jadi kecil. Jadi nipis saja. Nipis saja. Dululah Pak Haji punya HP Pak Haji Nokia. Oh, ini nak pegang di mana? Ikat dekat ni. Di tepi tu. Macam kita bawa peston. Macam tu. Besarnya. Kemudian bertukar jadi nipis. Daripada HP tu bisa ambil gambar pula. Ambil gambar, ambil foto. Wah, foto ni bisa dicantik-cantikkan. Wajah tak cantik jadi cantik. Kalau tua-tua macam Pak Haji ni ambil dengan HP Oppo apa yang baru tu, jadi putih, muda 10 kali muda. Jadi orang tengok, kenapa Pak Haji ni mukanya apa dah? Mukanya ganteng saja. Sebab HP. Kalau tukar HP murah, jadi tua sekali ganda itu. Itu di antaranya. Apa yang Pak Haji nak sebut ke? Kalau HP itu, handphone itu boleh dicipta setiap bulan keluar handphone baru. Kenapa ubat tak boleh cipta? Kenapa tak boleh keluar setiap bulan? Oh, ada produk baru lagi. Lagi advance. Orang stroke sudah tak perlu kita makan lagi. Sebab lambat dia pergi ke usus. Kita nak cepat. Sebab orang stroke tu masalah di kepala. Tak perlu makan lagi. Kita semprot saja di atas kepala ni. Dia bergerak. Kalau dulu sampai 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan. Sekarang 7 hari. Sudah boleh gerak. Masya Allah. Kenapa tidak sampai begitu? Sama juga orang kena kanker. Kanker stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Mana ada stage-stage ini? Siapa yang bagi nama stage? Pak Haji, ini kanker stage 4. Ya, siapa yang bagi nama stage 4 tu? Siapa bagi stage 4? Ini namanya kanker payudara. Siapa bagi nama kanker? Ubah saja. Tak payah bagi nama kanker payudara. Bagi nama bisul payudara. Kan lain bisul dengan kanker. Kanker tu menakutkan. Mati ni. Mati. Jadi oleh sebab itu, bila kita membuat perawatan, kita tak boleh ambil masa panjang. Kalau kita ambil masa panjang, orang lari. Kita tak boleh lebih daripada 7 hari. Mesti menunjukkan kesan positif. 7 hari saja. Ya, kalau dalam masa 7 hari tak menunjukkan kesan positif, orang sakit sudah tak bersabar lagi. Jadi sebab itulah, dengan izin Allah,
Pak Haji sebutkan mereka yang buat rawatan sini untuk kanker, 7 hari memberikan keputusan yang sangat-sangat positif. Kalau dalam masa 7 hari itu tak menunjukkan tanda-tanda positif, tidak mengapa, jangan teruskan. Sebab apa? Sebab Allah memberikan kepada kita panduan bagaimana cara membuat perawatan yang lebih cepat. Orang stroke macam itu juga. Jadi itu adalah di antaranya. Baik, bila orang itu ada miom, ada kista, ada fibroid, kita bagi dia menggunakan radi IQ. Anak-anak yang jadi kabus di dalam kepala, itu penting. Bila kita baca tentang kabus ini, kita baca pasal labu. Labu salah satu daripada herba yang bagus untuk otak. Sebab apa? Sebab dia menghilangkan kabus. Macam mana nak tahu kata dalam otak ada kabus? Kita bukan boleh scan tengok. Mari duduk di depan aku tengok ada kabus tak dalam otak. Orang tua-tua lalu dia tak sebut kabus, dia kata asap. Asap. Apa dia? Keluar asap daripada otak. Otak tu berasap. Berasap tu kabus lah. Dulu bahasa-bahasa kita masuk angin, keluar asap. Asap kepala tu lah. Macam mana nak tahu kata masuk angin keluar asap? Cara dia nak tahu dia, kepala itu berkabus. Macam mana nak tahu kepala itu berkabus? Dia ada apa? Dia ada balgam. Apa tu balgam? Mukus. Lendir. Bila banyak lendir di dalam dada kita, lendir di dalam saluran pernafasan kita ini, lendir di perut kita, maka pada ketika itu dia ada kabus di otak. Baik, jika lendir itu berada di bahagian dada, kita dengar krok. Kita letak telinga kita dekat dada ni, kita dengar bunyi krok. Tapi kalau dekat perut, dia bunyi macam mana? Dekat perut tak payah letak kat perut pula. Kalau berlaku kabus di perut atau lendir di perut, menandakan orang itu sembelit. Jadi maksudnya, kalau pernafasan itu ada bunyi seperti lendir, seperti mukus, dan orang itu ada sembelit, pasti ada asap di dalam otaknya dan kepalanya. Bila ada asap dekat situ, dia tak boleh ingat. Dia lupa. Orang tua-tua ni makin dia jadi tua, makin dia banyak mukus. Sebab tu dia nak terbatuk. Sebab itu dia bernafasnya tak kuat. Sebab ada mukus itu. Macam mana nak hilangkan asap? Itulah radi IQ. Jangan ambil coklat. Jangan ambil kakao saja. Kalau ambil kakao saja, dia tambah asap. Anak-anak kalau banyak ambil daripada coklat, dia jadi sembelit. Anak-anak banyak minum coklat, dia tak mau makan nasi. Dia kenyang. Dia akan jadi kenyang. Jadi oleh sebab itu, maka kenyangnya itu adalah kerana kabus. Kerana dia masuk angin, dia keluar asap di dalam kepala itu. Jadi oleh sebab itu, maka sebab itulah anak-anak hilang selera. Kalau orang tua hilang selera, sama tak? Sama. Mukus. Banyak. Sembelit. Cuba hilang sembelit tu, dia berselera lagi. Sebab usus itu perasaan. Kalau tuan-tuan operate usus, dia sampai boleh hilang akal. Dia boleh jadi stres. Ada 2 tempat yang akan jadi stres kalau kita buat operasi. Apa dia? Pertama, usus. Usus itu perasaan. Cuba kita lihat. Kucinglah kucing. Kalau kucing itu berperang. Berperang kucing itu, kucing yang kalah itu mencret. Perasaan dia tu ditunjukkan dalam dia mencret. Sebab apa dia mencret kucing itu? Sebab perasaannya. Dia dikalahkan. Begitu juga ketika orang itu sembelit. Sembelit itu akan membuat ketegangan di bahagian kepalanya ini. Begitu orang yang buat operasi usus, dia akan membuatkan dia jadi tegang.
Jadi oleh sebab itu maka diberikan ubat penenang, menenangkan semula. Jadi kita ini, kalau kita ambil coklat, ambil kakao, dia sembelit. Anak-anak ambil coklat, ambil kakao, dia akan jadi sembelit. Jadi oleh sebab itu, maka tak boleh ambil. Tapi kalau radioaktif ni bukankah guna kakao, bukankah guna koko, coklat? Ya guna. Tapi ada gulanya, ada pelawasnya. Buah tin, fig. Itu pelawas terbaik. Penghidup mikroflora di dalam usus. Buah kurma mempunyai serat yang tinggi. Buah kismis, satu pencahar ringan. Laxatif. Pegaga, pelawas. Ginkgo biloba, pelawas. Minyak ikan DHA, pelawas. Jadi ada 7 herba ini, ya, dengan mengalahkan satu herba, iaitu daripada kakao. Tetapi kalau duk bilang-bilang ni, tak cukup 7 ni. Tak cukup 7. Cuba kita bilangnya. 3 buah. Kismis, kurma, tin. 2 daun. Ginkgo biloba, pegaga. 1 ikan, DHA. Baru 6. Mana yang 7-nya? Mana yang 7-nya? Pak Haji dah sebut dulu lagi. Bagi tahu awal-awal dulu. Kata yang ke-7 tu, cukuplah jadi rahsia Pak Haji. Pak Haji ni semua rahsia-rahsia nak jual macam mana? Semua rahsia. Cukuplah tahu yang 6 tu, yang 7 tu, kita tak payahlah kita nak bertanya. Ya, ada 6 tu sudahlah. 6 tu cukuplah. Dia kata, kami selaku pengguna berhak mengetahui yang ke-7-nya. Tak bolehlah macam tu. Kesianilah juga kepada Pak Haji. Kalau cerita yang 7 tu, orang tirulah. Kopi Radik tu pun orang tiru. Pak Haji bagi tahu 7 herba. Semua orang tiru sekarang ni. Kat Malaysia ni 80% kopi yang ada jual tu bukan kopi Pak Haji. Kopi tiruan. Orang kita minum juga walaupun sakit kepala. Sebab atas nama Radik. Dia kata atas nama Radik, minum saya lah. Gitu. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan sini, itulah rahsianya. Tetapi Pak Haji nak sebut yang ke-7 itulah yang Masya Allah, yang membuatkan anak-anak yang tak pintar jadi pintar, yang tak ingat jadi ingat, yang tidak mempunyai percaya diri menjadi percaya diri, yang membuatkan orang yang nak lumpuh tak lumpuh, orang yang nak stroke tak stroke, yang membuatkan orang tak boleh tidur malam, yang membuatkan fibroid besar jadi kecil, yang membuatkan perasaan tak gembira jadi gembira. Itulah dia yang ke-7 plus dengan yang 6. Kalau gitu Tuan Haji kena ceritalah yang ke-7. Sebab nampaknya 7 tu penting. 7 ini penting dengan adanya 6 ni. Kalau 6 ni tidak ada, yang ke-7 juga tidak ada. Kalau tidak ada yang 6, maka yang ke-7 tak akan ada. Jadi oleh sebab itu kita bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, baru 7. Mana ada orang bilang 1, 7? Mana boleh bilang macam tu? Jadi 6 tu ada dulu, baru ada 7. Jadi cukuplah kita belajar takat 6. Rukun iman ada 6. Belajar takat rukun iman saja. Hak yang ke-7 tu tak apalah. Biarlah nanti kapan-kapan ni. Asalnya menjadi tak? Jadi. Kalau ada orang kata betul ke tak betul ni produk Radik IQ ni untuk apa semua, jangan bertanya macam tu. Kalau lah tanya dekat Pak Haji pun, Pak Haji tak tahu benda yang kehadapan. Yang belakang kita boleh cerita sepanjang orang menggunakannya, Masya Allah, terbaik. Terbaik. Bukan takat anak-anak, tapi kepada ibu-ibu yang juga bila sudah umur 40 tahun maka diberikan Radik IQ supaya janganlah marah sangat. Ya, supaya ibu-ibu itu sama perasaannya. Kerana menopause itu menyebabkan cepat marah, agresif, panas waktu malam, Pak Haji tak tenteram. Orang Perak panggil libang libu, gelisah. Orang tua-tua fahamlah. Tua-tua faham dulu ni. Ada seorang penyanyi namanya Ahmad Jaiz nyanyi lagu Hujan Malam. Hujan malam.
Hujan malam tu cerita libu lah tu. Cerita libu. Bukan nak suruh tuan-tuan pergi dengar lagu hujan malam pula. Ni bukan. Pak Haji nak cerita daripada ibrah. Satu tulisan seni puisi orang dahulu itu mempunyai pengertian. Pengertiannya apa? Libu waktu malam, sedih selaku orang tua-tua. Jadi kalau kita tengok orang tua-tua tu sedih, kita nak bagi apa? Bagi Radik IQ lah. Bapak, ini saya mau beri sama bapak hadiah hari jadi bapak. Apa yang kau bawa? Radik IQ. Macam tu. Apa rahsia Radik IQ ni? Membuat bapak gembira. Itu macam tu. Apa hadiah? Bagi sama ibu kita. Ibu, ini saya bawa hadiah untuk ibu sempena hari jadi ibu. Bukan hari ibu. Hari ibu tu kita tak payahlah itu Ibu Maria mencerita apa semua hari ibu tu. Ni sempena ceritanya, ya. Jadi oleh sebab itu kita kata ini dia ibu. Hari ibu, dia kata sudah habis. Dah lama dah hari ibu. Saya menyambut hari ibu setiap hari. Bawa hadiah setiap hari, ya. Nampaknya. Bagi. Bukan takat hadiah, doa kepada ibu bapa kita. Kerana ada ibu ayah kita lah kita hari ini jadi begini. Dapat melihat bulan dan matahari. Dialah keramat yang tidak ada nama, tidak ada gelar. Dialah ibu dan ayah kita. Sedihnya, sedih kita. Sedih kita, sedihnya. Tangisan kita, tangisannya. Hari ini ibu ayah kita sudah tidak ada lagi. Ibu ayah kita sudah berada di alam barzakh. Buat supaya ibu di sana, ayah di sana tumpang bahagia dengan anaknya menjadi anak yang soleh, soleha. Buat supaya ibu dan ayah kita rasa bahagia di alam sana, walaupun yang memisahkan antara kita dengannya hanyalah batu tanda yang sementara. Sebentar lagi kita juga akan ke sana. Itu di antaranya, ya. Tengok pusara ibu, makam ibu, lihatlah, renunglah, bayangkanlah saat-saat ketika kita kecil dahulu. Saat ketika kita sedang menyusu di pangkuan ibu. Saat ketika ibu memeluk ketika kita sedang menangis. Saat ketika ibu menahan kesakitan ketika lahirnya kita. Sekali-kali tidak boleh kita balas. Walaupun berton-ton Radik IQ kita berikan untuknya, tak akan mungkin boleh kita balas. Doalah yang kita pohonkan. Amal kebaikan kita agar berlanjutan sampai kepada ibu dan ayah kita. Itu pesanan Pak Haji. InsyaAllah kita bertemu lagi pada esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.